Bagaikan jatuh ditimpa tangga, penderitaan ditanggung bekas posmen yang menghidap kanser tulang kini semakin berat apabila disahkan menghidap kanser buah pinggang tahap 4 menyebabkan buah pinggang sebelah kiri terpaksa dibuang. Muhammad Sofi Abdul Ghani, 45 tahun, yang dahulunya aktif, kini pasrah dan reda dengan ketentuan ilahi. Peristiwa terjatuh di tempat kerja 4 tahun lalu hingga menyebabkan tangan kanannya patah menjadi permulaan detik hitam dalam hidupnya apabila disahkan menghidap kanser tulang tahap 2. Bagi mengelak kanser merebak ke bahagian lain anggota badan, tangan kanannya terpaksa dipotong sehingga ke paras bahu. Biarpun diuji Muhammad Sofi yang turut menghidap penyakit jantung, kencing manis dan darah tinggi, terus cekal dan bersemangat meneruskan kehidupan bersama isteri dan 6 anaknya. Memang kalau ikut tu memang saya kalah lah. Saya kalah. Sebab tu saya jumpa dengan Puan Zuhraini ni. Puan Zuhraini ni banyak bagi orang tak apa. Banyak motivate lah. Ha, motivate saya lah. Dia beri counseling saya. Dia kata, Sofi, mati bila-bila masa kita boleh mati. Kan? Tapi you nak mati, takkan you nak berserah macam ni saya. Dia ada ubat. Kesu ni ada ubat dia. Kan, you kena, tapi you kena tempuh lah. You kena tempuh. Satu saya pun memang tak mau fikir nak buat rawatan-rawatan ni, masa tak mau buat. Nur Rafidah Ahmad, 45 tahun, bekerja sebagai jurukur sepenuh masa bagi memberi fokus menjaga suaminya yang memerlukan perhatian rapi. Memang nak kena pantau dia dari segi masa dia tidur pun nak kena pantau sebab setiap pagi boleh kata masa tu dia kena makan ubat bawah lidah. Jadi nak tinggal pun doktor kata kalau boleh jangan tinggallah. Jadi masa tu saya berhenti. Tak boleh kata dia decide berhenti lah. Mereka kini bergantung kepada pencen ilat RM1,400 sebulan bagi menampung perbelanjaan termasuk kos perubatan dan barangan keperluan harian keluarga. Orang ramai yang ingin membantu keluarga ini boleh menyumbang menerusi nombor akaun tertera.